Satu-satu, aku mahu kamu dua-dua, hanya kita berdua, tiga-tiga, bersama-sama selamanya. وزوجك على ما أمر الله به من إحسان بمعروف أو تسليم بإحسان. Azkar bin Abdul Rahman, aku kawin akan engkau dan aku nikahkan engkau akan Zulani binti Muhammad Ustaz yang berwakil wali bapanya akan laku dengan isteri kawinnya 1,550 bulan. Aku terima akan nikahnya bagi diriku benar yang demikian itu. Al-Fatihah. واجمع بينهما على دوام الانفاق والاختلاف وارزقنا الصالح من الاولاد والبنات حتى يرجع الاسباب والاحباب وخلقنا من الاسلام والمسلمين dan mengkalang rakyat yang memperhatikan jadi kalau penghubungnya hidup berkasihan dan bersalahan bersalahan seluruh Allah pada jalan yang betul dan takwa panjang kalau perjuangan dengan kehidupan yang bahagia yang kita terbuka dan ada yang terbuka jadi dalam hubungan kita hidup bersesuaian dan bersepakman sebab dalam hubungan yang bersesuaian malam kita pasti mendapat kemampuan dalam berbuat Allahumma inna bidaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tawallana waliyan siwaka wala taj'alna min tajina qawla anka wa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Rahman, dengan ini bertaklid bahawa apabila saya tidak kat sisi saya Zulani binti Muhammad Ustaz selama 4 bulan Ramadan berturut-turut bersolidit yang ada dengan sengaja atau dengan asal atau jika saya atau wakil saya tidak memberikan nafkah kepadanya selama 4 bulan Ramadan berturut-turut atau lebih sedangkan dia tak kepada saya atau jika saya merupakan mudarat terhadap tubuh badannya atau kehormatannya atau harta bendanya atau menyebabkan penganiayaan atas sebarang perkara syar'i dan kemudian dia mengadu kepada mahkamah syariah dan jika habis aduannya diikuti hakim syar'i dan dia memberikan kepada mahkamah syariah yang menerima sebagai bagi pihak saya maka pada ketika itu bertalaklah dia dengan talak. A fight last night and I called him mad. Makes me feel so sad and I'm so ashamed. He's my only one. Kita ada pendengaran kepada
Nanti terlalu berpedas. Plastic bag drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light.